I am. B. Bola. C. Chawan. D. Durian. E. Apple. F. Flamingo. G. Gajah. H. Harimau. I. Ikan. J. Jump. K. Kambing. L. Lalat. M. Monyet. N. Nyamuk. O. Orang utan. P. Panda. Q. Quetzal. R. Rusa. S. Singa. T. Tapi. U. Unta. V. Vacuum. W. Wow. X. Xylophone. Y. Yo-yo. Z. Zirafa. A. Ayam. B. Bola. C. Chawan. D. Durian. E. Apple. F. Flamingo. G. Gajah. H. Harimau. I. Ikan. J. Jump. K. Kambing. L. Lalat. M. Monyet. N. Nyamuk. O. Orang utan. Panda. Q. Quetzal. R. Rusa. S. Singa. D. Tapi.
Gata. V. Vacuum. W. Wow. X. Xylophone. Y. Yo-yo. Z. Giraffe.